Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Terima kasih pada Datuk Speaker. Pertama sekali bila kita bincang tentang akta kanak-kanak ini, saya nak merujuk pada firman Allah Subhanahu wa taala, al-mal wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Maksudnya harta dan juga anak-anak perhiasan hidup dunia, dan yang kekal lagi salah itu lebih baik dan lebih elok impiannya. Ayat ini menggambarkan kepada kita betapa anak itu nikmat yang sangat besar yang patut kita jaga. Tetapi siapakah yang terlebih awla untuk melahirkan anak-anak yang dianggap sebab mata ini? Dalam satu cerita menarik, kisah seorang laki-laki membawa anaknya bertemu dengan Umar Ibn Khattab, lalu menyatakan bahawa anak ini telah menderhakai dia. Lalu Umar menasihatkan si anak, kenapa kamu derhaka pada ibu bapa sedangkan kamu ada kewajipan begini-begini? Lalu akhirnya anak itu berkata, wahai Umar, tidakkah anak juga ada hak yang wajib ditunaikan oleh bapaknya untuk diri dia? Kata Umar, ya. Apa dia? An yastan jibal umma, iaitu bapak berkewajipan melahirkan ibu sebelum melahirkan anak. Maksud cerita ini ialah betapa anak itu menjadi tidak baik, tidak elok, anak yang derhaka disebabkan bapa itu gagal untuk menyediakan satu keluarga yang baik, keluarga yang soleh, memilih ibu yang baik atau ibu memilih bapa yang baik untuk anak-anak lahir dalam satu masyarakat berkeluarga yang sangat baik. Maka saya lihat bila kita bincang akta ini, pertama sekali institusi yang perlu kita perkasakan supaya segala hak melibatkan kanak-kanak yang dapat dicapai ialah memperkasakan institusi perkahwinan dan keluarga itu sendiri. Berkahwin itu perkara sunnah kepulauan manusia, tetapi yang tinggal lagi aplikasi atau pelaksanaan kepada perkahwinan. Perkahwinan yang tidak disusun dengan cara yang baik menyebabkan lahirnya satu keluarga yang tidak bahagia, yang kesannya adalah kepada kanak-kanak itu sendiri. Satu. Yang kedua, saya nak pergi pada takrifan yang kita berikan tentang kanak-kanak ini. Bermula dengan takrifan kanak-kanak sebagai seorang di bawah umur 18 tahun. Saya berpandangan kesilapan kita ialah pada takrifan ini, kerana kita meletakkan takrifan ataupun hak kanak-kanak pada umur. Tetapi beza dengan Islam. Islam meletakkan manusia kematangan yang dilihat kepada sinul buluh ataupun sinur rusyd dipanggil, iaitu umur baligh ataupun umur yang boleh mencapai kematangan. Dan umur itu, kematangan itu berbeza umurnya. Ada yang muda, ada yang pada belasan, ada yang 18, ada 15 sebagainya. Bila mana kita meletakkan takrifan 18 tahun sebagai umur kematangan, menyebabkan ada hak-hak mereka yang telah matang kita nafikan dengan pelbagai peraturan yang kita cipta dengan akal kita sendiri. Jadi bagi saya, kesilapan besar pada takrifan tersebut. Jadi saya mencadangkan agar takrifan itu ditambah pada masa akan datang, untuk juga kita melihat kepada takrifan Islam berkaitan mereka yang matang yang dipanggil sebagai umum balik. Kesannya ialah bila mana kita bincang hal berkaitan dengan kanak-kanak yang dikatakan sebagai statutory rape ataupun rogol bawah umur ini. Pertamanya, rogol bawah umur ini mesti kita kecualikan perkahwinan, kerana Islam itu menghalalkan perkahwinan. Isu ini memang jadi panas pada hari ini dan memang dibincang hangat di peringkat antarabangsa dalam isu ini. Pertama sekali, bila mana Islam letakkan umur matang pada umur, bukan berdasarkan umur, berdasarkan kepada body, fizikal, emosi, visual yang berbeza antara sama lain, kan dikali itulah Islam meraikan hak manusia. Mereka yang telah baligh, dia akan datang secara automatik perasaan dia, keinginan untuk berkendiri, keinginan untuk berdikari, keinginan untuk dia mendapatkan hak seksual dia, keinginan seksual dia. Ini hak dia. Bila mana kita nafikan hak dia disebabkan kita letakkan takrif kanak-kanak umur 18, sedangkan dia bukan lagi kanak-kanak, dia orang yang sudah matang, ada keinginan. Bila ada keinginan, keinginan itu mesti kita berikan hak dia. Hak dia untuk berkahwin itu hak dia. Kita merasakan tidak berikan hak pada itu adalah suatu keadilan.
hakikat itu kezaliman kita, tak ada hak dia. Kesan akhirnya ialah bila kita menghalang seorang yang ada keinginan untuk berkahwin mendapat hak keinginan seksual mereka secara sah, secara halal, maka berlakulah perkara yang tak diingini yang namanya zina. Mungkin ada yang berhujah menyatakan bahawa kalau kita benarkan dia kahwin pada usia muda, nanti akan bercerai. Orang tua bercerai, usah kata orang muda. Isunya bukan pada perkahwinan, isu pada orang yang berkahwin, orang yang aplikasikan perkahwinan. Perceraian itu hebat. Kita lihat dalam minggu lepas kita bincang data, saya sebut dalam ucapan saya tentang data perceraian yang dibawa datang oleh Timbalan Menteri tentang itu, ramai orang yang bercerai tempoh 6 tahun yang terakhir. Artinya bukan isu perceraian. Pertama, kalau kita kata kalau kita bagi dia kahwin muda, nanti dia akan bercerai. Persoalan kita, kalau tak bagi kahwin, dia buat apa? Dia akan berzina. Mana dia mudarat? Zina mudarat. Berkahwin muda mudarat. Mudarat yang dijangka. Zina mudarat yang pasti. Bila bertemu dua mudarat, konsep Islam ialah irtikabu akhafid dararain. Kita ambil mudarat yang paling ringan. Yang paling ringan adalah berkahwin, bukan berzina. Kalau biarkan dia tak berkahwin, akan berlakulah zina. Kita kata mungkin ini menjadi ruang untuk ramai nanti orang tua berkahwin orang muda. Seperti data yang kita bawa, umur 60 tahun, umur 15 dan sebagainya. Yang berhormat semua, kita kena faham, seorang budak yang berkahwin, siapa yang benarkan dia kahwin? Islam memberi hak pada bapa. Bapa ini baligh. Dia ada hak, dia ada kemampuan untuk berfikir. Dia yang memberikan hak untuk anak itu berkahwin. Kerana bapa yang akan menentukan. Yang salah bukan kanak-kanak yang berkahwin, bukan sistem menggunakan berkahwin. Yang salah bapa yang beri anak berkahwin pada orang laki-laki yang tak layak berkahwin. Itu isu dia. Yang kedua, perkahwinan adalah perlindungan. Islam meletakkan bahawa perkahwinan untuk melahirkan as-sukun, mawaddah, mahabbah. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Antara tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa ta'ala ialah untuk kamu ini boleh as-sukun, mendapat ketenangan, dan dijadikan antara kamu mawaddah, kasih sayang, rahmah, kasih belas. Erti perkara untuk ini, seorang bapa yang nak mengahwinkan anaknya perlu melihat jika seorang yang datang itu tidak mampu memberikan sukun kepada anak perempuan dia, tak mampu memberikan mawaddah pada anak perempuan dia, tak mampu memberikan kasih sayang, rahmat pada anak perempuan dia, dia tak boleh kahwinkan. Kalau diberikan perkahwinan, bukan salah anak, bukan salah sistem, salah pada orang yang mengaplikasikannya. Maka kita kena buat undang-undang untuk mengatur orang yang akan membenarkan perkahwinan, bukan dengan kita bakar kelambu kerana ada isu-isu terpencil. Walaupun mungkin banyak juga, tapi masih besar terpencil berbanding kes yang lain. Maka tak boleh kita bakar kelambu dengan mengharamkan perkahwinan. Jadi perkara ini perlu kita perhatian. Satu lagi, bila kita bincang tentang perkahwinan bawah umur ini dan kita apa namanya, kita ambil konsep bahawa ia boleh memberi apa namanya, memberi satu kezaliman kepada anak-anak. Saya katakan tadi, yang zalim menghalang kanak-kanak jika dia ada keinginan berkahwin untuk berkahwin. Itu satu. Yang kedua, saya nak pergi pada hak anak-anak. Akta yang kita buat, hasratnya ialah satunya memberikan perlindungan. Yang kedua, mengelakkan pengabaian. Macam mana kita beri perlindungan? Pertama, perlindungan kita berikan bila kita berikan hak untuk anak ini mendapat kehidupan yang baik. Satu, mengurusi makan minum. Kedua, mengurusi pakaian. Ketiga, mengurusi penginapan. Inilah yang mesti ditunaikan oleh mereka yang bergelar bapa. Kerana itu Quran menyatakan, wa'alal mauludilahunna rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, menjadi kewajipan kepada orang yang dilahirkan anak untuknya bagi makan pada ibu, beri makan pada perempuan yang melahirkan anak, memberi pakaian pada orang yang melahirkan anak. Kenapa? Karena anak diperlukan ibu untuk menjadi pelindung bagi diri dia dan memberi tarbiyah bagi diri dia. Maka diberikan makan minum kepada ibu sebagai satu perlindungan kepada anak-anak. Hari ini yang berlaku ialah isu perceraian. Bila berlaku perceraian, hari ini ramai anak-anak yang terabai nafkah mereka. Bagaimanakah akta kita ini mampu memberikan hak kepada anak-anak sehingga mereka yang terabai, hasil perkahwinan yang pecah daripada mereka, tidak mendapat hak? Dalam Quran menyebut konsep perempuan yang mengandung sebagai contoh. Perempuan yang mengandung, Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran,
Wa in kunna ulati hamlin, kalau mereka perempuan mengandung, fa anfiqu alaihinna, maka hendaklah memberi nafkah kepada perempuan yang sedang mengandung ini, hatta yadhana hamlahunna, hingga perempuan ini melahirkan anak. Itu sebenarnya satu perlindungan kepada hak kanak-kanak dalam perut ibu tadi, supaya dia boleh membesar dalam kandungan dengan yang paling baik, dan nanti lahir pun dalam keadaan yang paling baik. Satu lagi saya nak sebut ialah isu menyusu. Hari ini kita terima realiti bahawa ramai wanita bekerja dengan pelbagai sebab. Antara kesan negatifnya ialah ramai anak-anak yang tidak mendapat hak untuk mendapat susu ibu, yang akhir kita sap kepada susu lain, susu lembu dan sebagainya. Isu yang saya nak buat ialah bagaimana kita boleh buat satu sistem yang memberi hak untuk anak-anak yang ibu mereka terpaksa bekerja dengan pelbagai sebab tetap mendapat hak untuk menerima susu ibu. Kerana Quran menyatakan wal walidat yurdina auladahunna haulaini kamilain. Perempuan-perempuan yang melahirkan anak menyusukan anak mereka selama dua haul, itu dua tahun. Itu hak mereka yang mereka akan tuntut bila mereka besar nanti. Maka bagaimana kita nak berikan hak menyusui ini kepada mereka, kerana itu yang ditetapkan oleh Islam. Yang terakhir yang saya nak sebut ialah tentang penjenayah kanak-kanak. Adakah kanak-kanak layak dipanggil penjenayah? Mereka bukan penjenayah. Mereka berada pada umur yang belum mampu untuk mereka berfikir. Maka apa yang berlaku ialah kesilapan. Maka bila satu kesilapan tak dianggap sebagai jenayah, maka dia akan membezakan cara kita berinteraksi dengan kanak-kanak yang buat kesilapan ini. Kerana bila sebut jenayah, tentulah kita akan letakkan hukumannya berat dan timbullah pelbagai hukuman yang kita bincang sebelum ini, apa nama sebab dan sebagainya. Kita kena balik pada konsep kanak-kanak yang mereka belum ada akal. Mereka tersirat langkah dalam keadaan Islam dengan konsep takzir. Takzir maknanya hukuman yang bertujuan untuk mendidik mereka. Saya sokong pandangan disebut oleh YB Kuala Selangor tadi bahawa mereka-mereka yang membuat kesalahan ini, tempat yang paling aula untuk mereka ialah kembali berada bersama keluarga mereka yang boleh memberikan hak kepada mereka. Sangat itulah sedikit daripada saya. Terima kasih kepada speaker. Dua minit. Minta dua minit.